Kalau kerat saya saja tak ada masalah. Saya dah beritahu kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim. Saya sangat gembira untuk tidak bertanding. Saya beritahu kat saya Cuma kalau saya tak bertanding, tak ada jawatan, saya tak naklah jadi menteri. Kau gila apa? Tak ada jawatan nak jadi menteri. Yang ini bunyi kasar lah. Dan esok akan jadi berita besar lah. Tapi saya nak menyuarakan suara hasrat akar umbi kepada yang amat berhormat Presiden Datuk Seri Anwar Ibrahim. Selama ini ada satu kuasa yang diberikan kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai presiden. Kalaupun anggota itu tak cukup satu tahun, dengan pelepasan presiden dia boleh bertanding. Kan? Saya nak minta kita batalkan pelepasan itu 100% saudara-saudari. Tak boleh dah. Saya sebut kepada Datuk Seri Anwar, dia kata saya tak tahu orang bagi kad saya Saya sign lah tak boleh dah macam itu Datuk Seri Akan masuk jenis-jenis macam Amir Hussein semua dan segalanya ini Memalukan parti kita Sebab itu orang luar tanya macam mana Bekas bendahari MIC Yang meletak jawatan selepas 6 bulan Baru masuk parti 2 tahun terus dapat Parlimen selamat tak sampai setahun lepas itu Jadi timbalan menteri Tak sampai 4 tahun dalam parti Sekarang Nak jadi naik presiden parti Sebab apa? Sebab bagi pelepasan lah dulu Jadi saya ulang sekali lagi Setuju ke tidak lepas ini Tidak ada kuasa Sesiapa pun Untuk bagi pelepasan Kepada anggota parti lain Masuk untuk bertanding dalam parti ini Sekarang sekali lagi Setelah kita dah melalui ini, berpenggal-penggal, masalah ini tak pernah selesai. Sudah tiba masanya lah. Selepas ini, jadilah macam kami dulu bermula daripada bawah pasang bendera, susun kursi. Buktikan di peringkat cabang dahulu, lepas 3-4 tahun, masa yang kita ambil itu panjang, Kemudian kalau kamu dah betul-betul terbukti, berbakti dan ikhlas kepada parti tanpa jawatan, saya yakin anggota parti ini akan angkat kamu jadi pimpinan, saudara-saudari. Sebab itu, pemilihan kali ini sebenarnya isu utamanya ialah pertembungan di antara kumpulan reformis yang asal kita semua ni kumpulan reformis yang asal daripada dulu ada orang datang tahun 98 ada tahun 2002 ada tahun 2008 tapi tidak kira bila kita masuk parti ini jiwa kita jiwa reformis yang tak setuju dengan cerita berebut pangkat main duit kemewahan dan sebagainya ini di satu kumpulan satu lagi kumpulan ialah nama dia kumpulan yang menangguk saudara-saudari. Dia menangguk di air yang keruh. Orang lain susah payah semua pup menang bila menang ramai saja beratur ni. Itu je kepada rakyat yang menonton di luar itu saja pertembungan yang berlaku dalam parti ini setiap kali ada pemilihan. Cuma kita ingat lepas Sheraton move, lepas pemilihan kita ingat kumpulan ni, ni dah kecil dah, dah tak ada dah. Rupanya dia jadi makin besar sehari setahun. Daripada saki baki yang ada, ditambah pula dengan yang baru, tambah pula kumpulan lain, tambah pula geng-geng pengampu yang ada jawatan, akhirnya dia jadi kumpulan yang besar, cuma dia nak berdamai dengan kita saja. Saya sahaja. Saya simpati dengan Izzah. Saya cakap terus terang. Saya simpati dengan Izzah. Kerana ada orang dan kumpulan yang menonggangnya ke arah itu. Sebab mereka tahu selagi saya ada dengan mulut longkang saya, susah nak buat kerja. Ada je lah, pumpang-pumpang ada je. Saya tak setuju. Ha, ada je. Hari ini tak boleh ni dan saya tahu kebimbangan utama kalau yang dekat luar tanya kenapa PKR ni sangat bergolak sekarang kenapa pemilihan kali ini ni pecah panggung pecah kampung banding dengan yang selepasnya kerana ini penggal terakhir Dato Sri Anwar Ibrahim sebagai presiden parti jadi dia tak boleh bayangkan kalau lepas ini Dato Sri Anwar Ibrahim bukan presiden kalau Rafizi tidak dihalang sekarang Jangan bagi laluan mudah untuk dia jadi presiden parti lepas ini. Sebab kalau dia jadi presiden parti, mampus kita. Itu sahaja, saya. sari Jadi kalau orang luar tanya, ini ap apa YB dah buat? Kenapa YB jadi macam ini? Kenapa dia orang maki YB? Saya tak ada salah yang lain. Salah saya hanya kerana saya menjadi batu penghalang kepada satu budaya yang yang kita memang tak setuju daripada dulu. Saya faham, saya faham bahawa mana-mana parti bila berkuasa, ujian kuasa itu ada. Akan ada orang yang yang begini. Tapi kita jangan sekali-kali membenarkan parti kita diambil alih oleh kumpulan-kumpulan seperti ini. Itu yang kita hirup sekarang ini. Dia bukan untuk menang jawatan, kita dah tahu kepala akan dipenggal, tak apa. Tapi perlulah ada satu kumpulan berani mati yang mengingatkan keseluruhan rakyat dan anggota parti. Parti ini lahir di jalan raya. Daripada air mata, ada yang berdarah. Kalau ingat yang zaman-zaman awal, berapa ramai yang hilang pekerjaan setelah kena tangkap demo. Ini yang adik-adik muda ni korang tak pernah merasa semua ni. Jadi jangan sekali-kali benarkan parti yang tempuh derita itu lama. Memang betul. Ini ini parti derita. Memang betul. Sebab itu kita derita bila tengok ramanan masuk, dia tak derita sehari-hari. Kan? Ini memang betul. Jangan sekali-kali benarkan kumpulan yang begini mengambil alih parti ini. Eh? Baik, eh? Nampak gaya dia akan jadi begitu. Nampak gaya dia jadi begitu kan. Jadi apa apa nak jadi lepas ni? Kita tak rugi apa-apa sekali lagi. Kan? Kita kalau saya tengok kawan-kawan yang ada ni daripada muka yang lama masa dulu tak ada orang muka-muka ni lah yang yang dok cuba buat kerja. Sekarang bila menang, eh, Zabidi ada kat sini ni, kau tengok kan. Dulu masa tak ada orang nak beli masa cerita Felda, semua tak ada pun orang lain. Saya tengok Zabidi tak dapat apa pun. Dapat apa-apa tak? Tak ada. Tak ada apa. Tak ada orang ingat pun kat Zabidi. Jadi Zabidi timbalan pengusi Biro Felda. Ya kan ha, masa dengan arwah Suhaimi. Masa kita duduk masuk kampung semua. Saya ingat. Orang lain tak ingat. Tak ada apa pun. Jadi kita tak rugi apa pun. Sebenarnya kita baliklah. Orang tanya saya lepas ni YB nak buat apa? Banyak pilihan ni. Saya nak berniaga kedai runcit lah, mungkin pelihara ikan lah, itu macam-macam. Tiba-tiba ada macam-macam idea yang ada. Kita tak ada salah dan kita tak akan rugi apa-apa. Parti saudara sedari kalau rakyat melihat, dia sudah menjadi parti hotel, makan-makan-makan-makan-makan, kemudian parti yang membontoti Perdana Menteri, bila sampai tu, kalau Dewan 800 orang, 400 orang pengiring. Semua nak ikut ni hanya untuk pergi ambil gambar dengan Perdana Menteri. Contohnya kan, pimpinan-pimpinan parti ni jadi pimpinan tunjuk muka. Asal tunjuk muka di majlis kerajaan. Contohnya kan. Kalau itu berlaku, seronoklah. Sementara ada kuasa. Tapi saya tak yakin kita boleh menang sekali lagi untuk masuk pilihan raya. Masa itu, saudara-saudari... Parti ini akan cari balik muka-muka tua, muka-muka otai, muka-muka yang ini, saudara-saudari. cuma sebab itu kita marah. Kalau orang kata emosi, hidup kenapa? Kerana janganlah macam ini. Masa susah buat kerja orang lain. Masa menang, ramai orang lain dan ditakdirkan pula yang buat kerja tu memang miskin. Tak boleh buat apalah. Ini parti derita memang orang susah lah. Jadi, bila dah menang, dia tak adalah hebat. Dia bukanlah jenis nak pergi tunjuk muka. Tapi yang beratur nak keliling ni, ramai yang hebat-hebat ni semua. Ha, yang cantik, yang nampak bergaya, yang segala jenis ada. Jadi, pimpinan-pimpinan janganlah nampak yang itu saja. Dupa yang kat bawah, yang lama di bawah-bawah ni. Sebab itu saya sebut, Jangan kacau cabang-cabang kat bawah ni. Biar dia bertanding sesama dia orang. Jangan bawa orang luar untuk masuk ni kalau yang paling lawaknya ialah cabang terberau lah kalau kat Johor. Ha, kau orang gelak kan? Aku pun gelak. Terberau. Ha. Ada satu betul lah kat terberau ni dua orang. Ni macam anjing dengan kucing kan. Kita ada dua ahli parlimen. Kod, kod salah seorang ahli parlimen lah. Hebat dua-dua ni. Pimpinan lama dekat Johor semua. Eh, tiba-tiba orang yang kita tak kenal. Yang itu yang menang. Sama dekat Jeli. Jeli, Jeli uh, Kelantan. Cerita sama juga. Dia ada dua kumpulan. Walaupun dia macam anjing dengan kucing. Tapi dia memang PKR daripada dulu lah. Walaupun tak kuat di Jeli. Memang geng tu lah. Yang ini lawan yang ini, yang ini lawan yang ini. Daripada Azali macam itu. Tiba-tiba ada seorang yang tak dikenali pup-pup, eh yang itu menang. Ah, jangan bawa orang luar sehari-hari. Bawa orang luar, kemudian parachute payung terjun, terjun hanya untuk memutihkan kononnya cabang hitam. Kesan dia kepada parti adalah besar. Kerana habis itu, macam Tok Min kata, macam mana nak buat kerja? Ini kepala seorang je. Dia yang menang. Yang lain tu semua orang lain. Kita ingat bila dipanggil mesyuarat, ada orang nak datang. Bila nak berkempen, pacak bendera semua. Yalah dia akan kata, saya ada duit, saya boleh bayar. Ha, silalah. Panggil orang Vietnam. Panggil orang Vietnam. Eh, Vietnam tak bersalah tau. Hmm. Jadi sebab itu, isu dalam parti ini, hanya dalam pemilihan parti ini, hanyalah ada dua. Satu isu merit. Merit. Ini janji kita kepada rakyat tau dalam reformasi Saya sikit je lagi no, oh, saya pun nak kena balik esok ada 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 kabinet ni kan aku mampu kena maki sebab lambat datang kabinet sebab berceramah kan. Dalam parti ni ada dua isu kan. Yang pertama yang kita janjikan kepada rakyat ialah merit. Siapa yang rajin, siapa yang cerdik, Siapa yang hatinya baik, siapa yang jujur, siapa yang lawan rasuah, siapa yang akhlak yang baik, yang ini akan diangkat dalam parti. Dan bila parti kita berjaya membuktikan itu budaya kita, kita bagi janji kita itu lebih dipercayai oleh rakyat, bahawa kita nak masyarakat Malaysia ini adalah yang berteraskan kepada merit. Siapa yang rajin Siapa yang bagus, siapa yang cerdik, siapa yang usaha, kamu tak payah kenal siapa-siapa, tak payah ada kabel, kalau kamu rajin kamu akan berjaya dalam negara Malaysia. Sebab itu rakyat sokong kita sebelum ini. Jangan lupa kita ini parti merit. Sebab itu pimpinan yang ada yang sebelum kita ini, sebelum ini bukannya lah Orang politik tak ada yang datang daripada keluarga politik besar-besar. Tapi kita semua boleh je jadi pimpinan negara sebab kita parti merit saudara-saudari. Kalau kita hilang kepercayaan rakyat bahawa PKR ini bukan lagi parti merit maka rakyat kata ah, macam itu, baiklah undi yang itu, baiklah undi yang ini. Jadi kesannya itu besar kepada rakyat. Yang keduanya, parti kita ini parti prinsip. Orang menghargai kita kerana kita lawan tetap lawan. Memang betul kita melawan je kerja. Kenapa rakyat suka orang melawan? Kerana dia tahu akan ada orang yang berani walau macam mana kena tekan pun kalau dia rasa dia betul, dia akan bercakap mana. Itu sangat susah tahu dalam masyarakat dan dalam kepimpinan. Jadi sebab itu kalau kita dilihat prinsip kita dah luntur. Orang cakap lain, sekejap kita cakap lain, dulu kita cakap lain, buat lain, orang lain buat tak boleh, kita buat boleh. Kalau orang lain buat bermewah-mewah kita kata oh, parti ni korab semua mana datang duit. Kalau kita buat kita minta berdamai tak bolehlah. Ha? Tak boleh macam itu. Sebab tu saya kata memang saya kesian kepada Izzah. Kerana dia terpaksa tanggung beban nepotisma ni sampai bila-bila lepas ini. Dan kesannya itu akan sampai kepada parti pun kita kena tanggung. Tapi, yang menonggangnya saudara-saudari tahulah. Kumpulan yang dulu duduk sekeliling Azmin, sekarang duduk jadi kumpulan utama yang menyokong Izzah sekarang. Ha kita kita fahamlah yang itu tambah lagi yang baru dan sebagainya jadi kita nak buat macam mana kita hanya perlu yakinkan rakyat bahawa masih lagi ada orang yang akan mempertahankan prinsip ini termasuklah prinsip bercakap benar kepada rakyat walaupun orang kata ini akan menghuru harakan parti dan sebagainya kalau kita pakai prinsip yang diorang nak itu. Perkara buruk jangan bincang di luar. Perkara tak betul tu nanti kita sembunyi-sembunyi dalam bilik. Sedari-sedari. Tak gunalah aku bising pasal 1MDB. Sedari-sedari. Sebab saya boleh kata, dia orang akan kata begini, ah, itu lain. Itu sebab kita lawan parti lawan. Maka kita boleh buat bising. Tapi sebab saya dan kawan-kawan yang lain bongkar pasal wang MDB itu, satu Malaysia, satu dunia ini, tengok teruknya Malaysia. Tapi kita kena buat. Kerana kalau tak buat, musibahnya itu jauh lagi besar. Dan kerana kita buka cerita bercakap benar, akhirnya lah masalah itu dapat kita hentikan dan sampai sekarang kita kena tanggung kesan daripada 1MDB. Tapi dia bermula daripada konsep dan prinsip yang sama. Benda kalau tak betul kena cakap. Lagi ditekan, lagi kita kena jawab. Jangan takut. Kalau takutkan risiko jangan bicara soal perjuangan. Memang betul. Itu prinsip kita. Jadi ini semua prinsip-prinsip yang kita kena pertahankan yang saya rasa insya Allah saya berpuas hati sangat kerana dalam tempoh tiga minggu berkempen ini, saya rasa rakyat di luar yang menonton, yang hadir, faham sebenarnya inilah yang kita perjuangkan. Bukannya soal menang, kalah dan sebagainya. Sebab itu saya tengok akhir-akhir sekali ini, satu pun benda tak dijawab dah. Kalau jawab pun, kalau pasal sistem, Fuziah jawab, Zaliha jawab, makin jawab, makin tak menjawab. Seri -seri. Ha. Dia menjawab, tapi makin tak menjawab. Saya tanya benda yang mudah, ni kenapa kamu lantik November? Dia tak jawab sampai kesudah, mbak lantik November tu. No. Alasan dia, dia kata, tapi Rafizi ada dalam mesyuarat itu. Memanglah kita bersangka baik, Husnuzan. Kalau kelemahan saya selama dua tahun yang lepas, saya bersangka baik. Saya tak terfikir sebenarnya kawan-kawan ni, kamu boleh buat macam ini. Kita kan parti keadilan, parti reformis. Tak kisahlah orang kat bawah tu sokong siapa, jangan tipu dia. Tak baik tipu orang. Kalau menang, menang lah. Kalah, kalah lah. Itu jadi saya, Memang betul lah bila dia dah lantik Bila saya tanya 2-3 bulan Lepas tu dia bawa Bila saya tanya baru dia bawa Dia kata kita tak ada masa dah Kita kena teruskan Takkanlah aku nak kata ketuk meja Tak boleh, tak boleh, tak boleh Saya berdoa dan husnuzan Janganlah buat benda-benda tak betul Sebab itu Lain kali Lain kali parti kita Sebab itu kita kena terus bersuara sorry, sorry. Sebab Belajar daripada kesilapan yang saya buat, husnuzon, bersangka baik, akhirnya jadi begini. Saya ingat fikir baliklah kalau aku ketuk meja dan bergaduh baling kursi daripada awal, mungkin tak sampai ke begini. Sebab saya kalah, tak apa. Saya memang ahli parlimen, saya businessman, saya selesa hidup, tak ada masalah. Tapi memikirkan kawan-kawan kat bawah, yang duk kutip orang, yang duk berkempen, lepas itu kau buh dia yang itu saya tak boleh terima yang itu memang saya tak boleh terima sebab kesian dekat dia orang sebab ini bukan orang kaya ni orang kampung dia susah payah pergi ketuk pintu semua apa hak kami pimpinan pusat ada untuk melakukan sesuatu untuk menidakkan usaha orang kat bawah ini yang itu yang saya akhirnya sampai jadi kasar begini kalau kerat saya saja tak ada masalah. Saya dah beritahu kepada Dato Seri Anwar Ibrahim. Saya sangat gembira untuk tidak bertanding. Saya beritahu kat Saifuddin. Cuma kalau saya tak bertanding tak ada jawatan, saya tak naklah jadi menteri. Kau gila apa? Tak ada jawatan nak jadi menteri. Itu bukan budaya dan prinsip kita. Dia orang semua tahu. Saya tak ada minat pun nak bertanding. Kalau betul nak kerat saya cakaplah. Ini dah depan cakap lain, belakang cakap lain, umum cakap lain, atuk lain. Apa benda ni? Cakaplah saya dah offer awal-awal. Tapi oleh kerana dia takut, mereka takut kalau begitu nanti orang marah. Jadi dia kena susun kerat ketua cabang dekat bawah ni supaya dia boleh kontrol ketua cabang Walaupun ketua cabang itu tidak mewakili pun undi di bawah. Supaya kemudian kononnya dia boleh bina keluar kenyataan beramai-ramai kami menolak Rafizi menyokong Izzah. Daripada, negeri, daripada cabang ke negeri kepada menteri. Kalau dia tak buat semua itu, dia tak potong kepala yang cabang ni. Saya dengan gembira. Sangat, sangat, tak adalah hero ni, tak ada. Tapi bila potong yang di bawah, Sehingga permainan itu melibatkan sistem sehingga orang semua benda mudah kita minta buka undi bandingkan yang orang undi itu akan keluar sama yang itu pun kamu tak boleh buat sampai sekarang ini screen recording pun diharamkan serentak. Ni apa punya kerja ni?